back to season 12. Hello friends, apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dalam season 12 first recipe. Hari ini Lina nak buat Vietnamese spring roll. Yes, yang ini memang sedap untuk dimakan dan memang senang pun untuk dibuat. So, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey, main ingredient ialah rice paper. Okey, rice paper. And then yang ni suhun. Suhun ni kita rendamkan dulu dalam air ya. Selain suhun, anda boleh masukkan mihun juga. Okey, bihun pun boleh. Yang ni crab stick. Okey, jejari ketam. And then udang. Okey, kalau you nak masukkan udang sahaja pun boleh. Yang ni optional ya. Okey, first thing untuk Vietnamese popiah ni kan, dia punya filling sini kita boleh letakkan pelbagai jenis sayur-sayuran. And then dia punya inti tu you punya suka hati, apa pun you boleh letak. So kali ni yang ni my version. Okey, so Lina nak letakkan jejari ketam one, and then another one is udang, and then daun salad. Okey, yang ni carrot dan timun. Okey, tadi Lina lupa nak cakap kan, Lina nak masukkan daun sup ya. Selain daun sup, daun ketumbar pun boleh, daun bawang pun boleh. Okey, tauge ke, whatever you all nak, kreativiti masing-masing lah. So kali ni Lina nak letakkan yang ni. First kita kena masak suhun dulu. Okey, untuk makan Vietnamese popiah ni, memang dia ada dia punya sos pecinca dia tu asing tau. So kita first buat masak ni semua, and then kita tengok macam mana kita nak buat sos pecinca tu. Okey, so first kita masak suhun dulu. Okey, kita masak dulu suhunnya. Memang yang ni kita kena masak semua bahan ini tau. So nanti kita terus roll rice paper tu, celup, makan. Bukan macam popiah yang kita buat biasa, goreng-goreng je. Dan kita masak udang ya. Udang ni dah buang kulit, dah cuci bersih. Kita masak sampai udang tu tukar warna dan jadi sedikit lembut. Okey, kita angkatkan udang keluar dari air panas ya. Okey, sekarang kita tengok bahan-bahan untuk buat sos ya. Okey, untuk sos kita perlukan 2 ulas bawang putih, bawang putih ni kita kena potong halus ya. Dan kita perlukan cili padi. Lina masukkan 2 batang. Kalau you suka nak pedas, boleh masukkan lebih ya. Yang ni pun potong halus macam ni. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak tengok bahan-bahan untuk buat sos pencincang ya. Okey, di sini Lina ambil 2 ulas bawang putih yang dicincang.
halus macam ni. And then 2 biji cili padi. Okey. Kita perlukan tepung jagung. Nanti kita nak masukkan bancuhan tepung jagung. Lebih kurang setengah sudu makan tepung jagung je. And then Lina nak masukkan sos cili Thai ya. Kalau tak ada sos cili Thai, you boleh masukkan sos cili yang biasa. Asalkan sos cili. Okay, then kita perlukan minyak untuk menumis. Sos ikan lebih kurang 2 sudu makan. And then kita perlukan jus lemon ataupun jus limau kasturi ya. And then air lebih kurang 1 cawan. Kita pernah masukkan sedikit gula dan juga sedikit garam. Okey. So kita tuangkan minyak untuk menumis. Minyak tu sikit cukup. Masukkan bawang putih. Okey, dah nak bau, kita masukkan cili padi. Okey, sekarang Lina nak masukkan sos cili Thai. Lebih kurang 4 sudu makan je. Dan masukkan fish sauce. Ni nak masuk 1 tablespoon sahaja. Masukkan air. Kita masak sampai dia mendidih ya. Masukkan jus lemon. Lime juice also can. Sos yang kita nak buat ni dia kena strong enough tau untuk makan bersama dengan popiah. Sebab kita punya spring roll tu dia tak ada apa-apa perasa sebab kita tak masak bahan-bahan itu dengan kita tak tumis dia dengan sebarang perasa. Jadi sos pencincang ni memang kena strong lah. Lina nak masukkan setengah sudu makan brown sugar ya. Okay, masukkan sedikit garam. Okay, once dah start mendidih, kita masukkan bancuan tepung jagung. Bancuan tepung jagung tu ikut cita rasa masing-masing ya, ikut kepekatan. Kalau you nak sos tu pekat, masuk lebih. Lepas masuk ni cornstarch, kita gaul, kita tengok dia punya thickness. Memang sos ni dia kena pekat sikit. Okey, itu je sos dah ready. Sekarang kita pergi roll kita punya Vietnamese spring roll. Okey, sekarang kita tengok cara kita nak roll spring roll ni ya. First you prepare satu pinggan yang lepeh macam ni and then make it wet ya. Sebab pinggan tu kena wet. Kalau tak rice paper tu nanti susah untuk gulung. Okey, rice paper ni dia kering tau. Okey, macam kertas. So kita rendamkan dia dalam air macam ni. Just yang ni besar. Ambil yang saiz yang besar tau. Kalau terlalu kecil nanti susah untuk kita lipat. Just rendam dia 2-3 kali. Dia akan jadi transparent.
Okey. So, yang ni first Lina nak letakkan daun salad. Macam ni I nak roll dari sini. So, I letakkan sini daun salad. Dan sedikit carrot. Letakkan timun. Okey. Letakkan daun sup ataupun daun ketumbaya. And then first Lina buat tunjuk dengan crab stick. Lina letak 2. Okey, letakkan sedikit suhun ataupun mihun ya. Okey. So, yang ni I buat dengan crab stick ya. Sekarang Lina nak buat dengan udang. Okey, sekarang kita drizzle dia dengan sos. Okey, itu sahaja. Ini dia Vietnamese spring roll. Memang Lina pun nak lama nak buat dish ni tau. So susah-susah cari rice paper, semalam baru dapat jumpa rice paper tu. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Sama mencuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Bye-bye.